Apa yang mudah-mudah? Mama dia ada hajat gapo dengan Allah Taala. Hau mudah sekali ni. Nak wih mudah mama. Mama dia ada hajat gapo dengan Allah Taala? Apa saja yang mama kerja payah selesai, kalau menyakit ada payah hingga. Deh, kalau menyakit kita ada perubat payah hingga, kalau buka kedai payah laku, kata sepatah ya. Kata apa? Kata ni. La haula wala quwata illa billah. Baca tu deh. Ingat tahu. Ni amalan mudah sekali. Kalau kita menyakit, berubah payah hingga, baca saya. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Baca banyak mama. Apa hajatnya mama nak? InsyaAllah. Dengar. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allah Ta'ala sempurna apa. Hak payah, Allah Ta'ala jadi mudah. Buka kedai payah laku, Allah Ta'ala mudah laku. Berubah payah hingga, InsyaAllah dengan berkat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, Allah Taala mudah menyembuhkan akar penyakit yang ada pada kita. Maka saya nak tanyalah, mama ya baca lagi la haula wala, baca lagi. Baca dah. Baca bila? Dia kilat. Kalau tak kilat tak baca pun tahu dah. Yes, pula ulah keramat. Bawa kilat lah bagi. La haula wala quwata illa billah. Kata terletak, kata terletak. Oh khabar, kata berdosa. Kita sekarang ni, eh?